Jadi hari ini kita nak tengok kepada kita punya kertas model SPM dalam awak punya buku PTRS pada muka surat mana? Muka surat 133. Muka surat 133. Okey, mari kita tengok soalan kertas 2 bahagian A. Rajah 1 menunjukkan suatu set data berkaitan sumbangan dalam RN bagi 6 orang murid semasa kempen Sedekah Kasih Ramadan tahun 2023. Sumbangan dengan nilai tertinggi dikeluarkan daripada set data tersebut. Hitung sisihan PRY yang baharu bagi data itu. Dua, empat, enam. Okey, nak cari CMPY. Macam mana nak cari CMPY kelas? Awak kalau tengok dalam rumus tu, ada dua. Cuba tengok bahagian rumus. Sebelah muka surat 1 tu kalau tak salah saya dalam buku PTRS awak tu. Okey. Nombor 1, nombor 2, nombor 3 dan 4 ke 5 6. 5 6 tu. Yang mana nak pakai? 1. Woi. Wow ni. CMPY. 5. 5. 5. Nombor 5 ke nombor 6? 6. Nombor 5. Sebab apa nombor 5? Sebab sebab apa kita guna rumus nombor 5? Sebab ini data tak terkumpul. Okey, untuk CMPY yang pertama, awak nak cari apa dulu? Yes, mari cari min. Macam mana cari min? Tambah semua bahagi bilangan dia. Okey, min tambah semua. Okey. 5. Yelah, tambah dulu. 57 tambah 64 tambah 45 tambah 72 tambah 56 tambah 65 359 dibahagi dengan 59.83. Kak, baca soalan. Baca soalan. Saya pun tersalah. Kenapa? Yes, yang ni ayat dia ni. Sumbangan dengan nilai tertinggi dikeluarkan. Minta maaf. Yang mana tertinggi? Dikeluarkan. So, maksudnya tolak balik 72 tadi akan dapat? Yeah, 287 sahaja. Jadi, bilangan tadi 6 orang dah keluar seorang. Jadi, 5 orang. Bahagilah dengan 5. Saya dapat 57.4. Boleh? Okey. Seterusnya, kita nak menggunakan nilai min tersebut. Kita nak cari kita punya sisihan. Sisihan PY. Okey, sisihan PY. Terus saya kita guna punca kuasa 2. Bagi kita setiap data tersebut. Iaitu kita ada apa? 57 kuasa 2 tambah 64 kuasa 2 tambah 45 kuasa 2 tambah 56 kuasa 2 tambah 65 kuasa 2 dibahagi sebanyak ada berapa data? 5 dan ditolak dengan kita punya min kuasa 2. Berapa cari 57 kuasa 2 4 kuasa 2 tambah 4, 5 kuasa 2 tambah 5, 6 kuasa 2 tambah 6, 5 kuasa 2. 1, 6, 7, 3, 1 bahagi dengan 5. Saya dapat 3346.2. Tolak pula dengan 57.4 kuasa 2. Dapat punca kuasa. Yang ni saya dapat dulu. Saya punya nilai semua ni ialah punca kuasa 51.44. Semua dapat tak? Lepas tu, CMPY dia, punca kuasa kepada jawapan tu, saya dapat 7.17 CMPY.
Semua dapat? Haa.